Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pelajar-pelajar cikgu pada hari ini? Hari ini ada perkongsian mesra daripada Cikgu Zeti. Hari ini kita akan sambung bagi mata pelajaran Kesultanan Islam Johor, darjah 3, pelajaran 3 yang bertajuk Identiti Bangsa Johor. Kita lihat dahulu seni budaya Islam Johor yang pertama, iaitu bacaan berzanji, merupakan seni suara Islam yang masyhur di Johor. Berzanji dipersembahkan dalam majlis keagamaan seperti Aidilfitri, Maulidur Rasul, Akikah dan seumpamanya. Seni budaya yang kedua ialah selawat dan marhaban. Ia berasal dari perkataan Arab, yang ini rahaba, bererti lapang dan luas, membawa maksud ucapan selamat atau hormat mengalu-alukan ketika bertemu. Ia juga sering dipersembahkan dalam majlis keagamaan dan menjadi adat yang berkembang luas di negeri Johor. Kebiasaannya dilakukan pada perayaan Hari Raya, Majlis Maulidur Rasul, Akikah bagi mengeratkan silaturahim sesama umat Islam. Seni budaya yang ketiga ialah nasyid. Ia merupakan satu daripada cara dakwah dalam bentuk hiburan. Seni budaya yang seterusnya pula ialah kompang. Ia dialunkan di majlis keramaian seperti majlis walimatul urus. Kita lihat pula mengenai rumah Johor. Rumah tradisi Johor iaitu limas dilihat daripada bumbung rumah yang mempunyai lima perabung yang berbentuk piramid. Nama tersebut diambil gabungan perkataan lima emas yang merujuk kepada kebanyakan rumah pembesar yang mampu membina kemasan bumbung daripada jubin yang diimport dari luar. Rumah limas terbentuk dari beberapa ruang, iaitu rumah tangga yang terdiri dari ruang serambi, bahagian anjung dan bahagian tengah. Manakala rumah utama iaitu ruang peribadi penghuni rumah, dan ruang dapur merupakan ruang masak dan tempat makan. Terdapat dua jenis bumbung limas pembinaan rumah tradisional Johor. Yang pertama, bumbung limas bungkus atau perabung lima, iaitu terdiri daripada lima batang perabung, iaitu satu perabung mendatar dan empat perabung sending menurun kecucuran atap. Yang kedua, bumbung limas bertebar layar, iaitu diubah suai daripada bumbung rumah limas perabung bungkus bagi menampakkan imej Melayu dengan menambah bukaan atap kecil seperti V terbalik di sebelah atas supaya udara dapat masuk di dalam rumah. Ini adalah contoh rumah limas, perabung sendeng, perabung mendatar dan bumbung tebar layar. Ini juga adalah contoh rumah limas warisan Johor. Pelajar-pelajar semua, kita lihat pula permainan Johor. Gasing, congkak, batu seremban, kunda-kundi, sepak raga, layang-layang. Baiklah, itu saja untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu ucapkan selamat menuntut ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.